3. Ah, itu. Dia dapat. Kau di kampung itu. Tak. Budi apa nanti yang bagi aku tu? Guys. Pasuk. Ui. Eh, rollover. Rollover. Jual gratis ke? Jual dah painting aku tadi. Yalah. Oi. Sam dah kemas awal lah. Sendi padu kau. Padu, rik dia padu. Rik dia padu. Ui. Ui. LCG lah. Best dia punya perut tu. Yes, clearance, clearance perut. Hmm. Dia punya ni squad. Lagi rambut je. Asyik rambut aku ni. Belum. Try set. Boleh set. Mana gate tu set? Sana. 3. Nak belanja gate payung ke? Tak ada gate lagi. Do you want to test your gimbal? Yes. You go bring it, right? Janganlah kejap sangat dengan Cem. Cem nak kena
Dia pernah kena sabotan ni. Jalan besu, jalan besu. Oh, ni jalan besu ni. Alah-alah. Asah, asah, asah. Aduh! Jalan tu, jalan terus. Tanah hidup, jaga-jaga. Jalan naik ni. 5 minit. Jangan risau. Tak apa, bang. Masih banyak, bang. Rapat, rapat dengan kaki. Kaki kau punya tak? Aku dah tahu. Habis punca macam mana? Kaki, kaki, kaki. Kalau tak boleh, kau skip ni. Time? 5.45. Apa punya gate jahat kan ni? 6 minit. Okey, mari. Dalam kamera masuk oi. Oi, background eh. Skip angle. Bagus. Ini perancangan bagus. Boleh tunggu.